suatu acara penuh beradat dalam pelantikan satu daripada institusi empat undang dalam adat tepatnya di Negeri Sembilan. Istiadat Kejam diadakan bertujuan untuk memperkenalkan secara rasmi undang luar 15 daerah itu, Datuk Muhammad Abdullah. Telah dilantik akhir tahun lalu, majlis adat dengan pelbagai program menarik selama 5 hari, 5 malam akan diadakan di Johor disertai rakyat setempat untuk perkembangan istiadat Kejam. Langsung bersama warga adat pepatih Zaki Rizan di Johor. Silakan Zaki. Assalamualaikum dan salam sejahtera ya Fadil. Bagaikan pucuk dicipta ulang mendatang apabila saya sendiri selaku anak Negeri Sembilan dapat menyaksikan pucara istiadat kerjaan ini dengan mata kepala dan telinga saya sendiri bagi memperkenalkan iaitu Datuk Muhammad Abdullah selaku undang Johor ke-15. Baiklah, majlis bermula sekitar jam 9 pagi tadi dengan pucara mandi belengih di Perigi Godang yang dilakukan dengan penuh istiadat dan usai bermandi kira di Perigi Bitaan kira-kira 20 minit. Datuk Muhammad kemudian diiringi oleh Datuk Junang dan juga Buapak yang 6 Johor berangkat ke Makam Gobah yang bertujuan untuk menaikkan daulat di mana majlis tahlil dan juga majlis bacaan Yasin diadakan di makam berkenaan. Baiklah, bagi mengulas lebih lanjut dengan istiadat yang dilakukan pagi tadi, bersama saya kini ialah Datuk Raja Balang iaitu Encik Hamzah Hamzah Nini. Terima kasih Encik Hamzah. Mungkin boleh ulas mengenai simboliknya istiadat kerjaan ini diadakan di undang luar Johor. Istiadat kerjaan yang diadakan pada hari ini adalah kemuncak bagi seorang Datuk Undang apabila diisytiharkan sebagai menyandang pusaka Datuk Undang luar Johor. Dan pada hari ini telah berlakulah istiadat di mana menggambarkan betapa rakyat Johor bersyukur kerana meraihkan yang sama mulia Datuk Muhammad Rajulah menyandang pusaka Undang luar Johor yang ke-15. Yang begitu ramai sekali, saya difahamkan tak kurang pada 2,000 orang hadir rakyat Johor khasnya di luar Johor. Difahamkan Tok, majlis ini akan diadakan selama 5 hari 5 malam. Perlu tak sebenarnya adat pepatih ini sendiri Tok diperkenalkan di mana majlis hari ini diperkenalkan dengan sangat gah Tok adat pepatih di daerah luar Johor ini? Bagi pendapat Tok, bagaimana caranya untuk memperkenalkan ataupun bagi adat pepatih ini tidak ditelan zaman begitu saja? Adat pepatih 6 sebatang sebagaimana diamalkan oleh luar ni 9 khasnya di luar Johor ini patut diraihkan di majlis di adat khasnya kepada anak-anak muda ni diberi majlis memperkenalkan adat pepatih supaya generasi muda tahu bahawa adat pepatih 6 sebatang diamalkan ini adalah baik dan cantik kalau diamalkan dengan sebaiknya. Baiklah, terima kasih Datuk kerana bersama kami. Dan ketika ini bersama saya sendiri adalah anak yang teramat mulia iaitu undang luar Johor yang ke-15 iaitu Muhammad Faris. Baiklah Muhammad Faris, mungkin boleh ulas mengenai mandat ataupun harapan anda sendiri kepada ayahanda tercinta. Terlebih dahulu saya ingin memanjatkan syukur kerana terlebih dahulu saya ingin bersyukur kerana banyak tinggi kesyukuran terhadap Ilahi dan berterima kasih terhadap datuk-datuk adat rakyat-rakyat Johor kerana sudi hadir pada majlis kami. Okay. Mungkin harapan anda sendiri kepada ayah anda? Harapan saya terhadap ayah saya ialah supaya agar ayah saya menjadi pemimpin adil, amanah dan berwawasan untuk memajukan adat dan kampung ini. Okay. Baiklah, terima kasih. Dan sekitar jam 2:30 petang nanti Yang Teramat Mulia Datuk Muhammad Abdullah akan melakukan istiadat menjunjung kasih di mana beliau akan dikunjungi oleh datuk-datuk adat dan juga akan turut mengadap beliau ialah ADUN dan juga ketua-ketua jabatan di daerah Johor ini. Baiklah, saya kira sekian saja laporan yang saya boleh bawakan Fadil di daerah Johor ini. Kembali bersama anda di Sri Pentas. Terima kasih Zati.